Selamat atau tidak jika kita membeli televisyen 55 inci dari Shopee? Baiklah, sebelum kita cuba televisyen ini, mari kita saksikan video buka kotak terlebih dahulu untuk melihat keadaan TV ini sebaik sampai di rumah setelah membeli secara atas talian. Android 4K, TV ini jenama Mi berharga kira-kira RM2,000 Malaysia yang dibeli dari Shopee. Jika anda berminat dengan produk ini, link pembelian dari Shopee kami sertakan di bawah ini. Setelah rangkaian Wi-Fi disambung, kita boleh melayari YouTube, Netflix, dan lain-lain aplikasi sama seperti Smart TV yang lain. Mari kita lihat mutu yang dihasilkan oleh Android TV ini. Kemudian untuk log masuk ke Android, gunakan akaun Gmail anda sahaja. Di dalam Android ini anda boleh memasang aplikasi yang terdapat di dalam Android seperti aplikasi permainan dan lain-lain. Secara keseluruhan, Android TV 4K 55 inci ini mempunyai mutu yang baik dari segi audio dan visual. Harganya pun murah jika dibandingkan dengan Android jenama terkenal yang lain. Dari segi penghantaran, kami berpuas hati kerana barang sampai di dalam keadaan baik tanpa bercalar atau mengalami sebarang kerosakan walaupun dibeli secara atas talian dari Shopee. Baiklah, sampai di sini sahaja video untuk kali ini. Berjumpa lagi di lain video.